Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nawaitu ta'allumu wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wa intifa' wa rifada wa istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa du'a ila huda wa dalalata ala alkhair ittiba' wajhillahi wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala amma ba'd. Insyaallah kita akan sambung mudzakarah kita dan pengajian kita di dalam ilmu tauhid ataupun ilmu akidah melalui kitab yang mulia syarahan al-Imam Al-Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi ke atas matan Risalatul Tauhid karangan al-Imam Al-Bajuri yang dikenali sebagai Syarh Tijan Ad-Darari ala Risalatil al-Imam Al-Bajuri rahimahumullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim wa ulumi masyaikhina fid daraini amin. Baik, kita dah masuk kepada permasalahan ataupun pembahagian kedua di dalam sifat Allah subhanahu wa ta'ala, iaitu sifatul ma'ani, perbahasan sifat ma'ani. Kita dah bincang sebelum ini perbahasan sifatun nafsiyah, kemudian salbiyah, yang ini masuk kepada sifatul ma'ani. Kemudian kita dah bincang juga perbahasan berkenaan dengan sifat ma'ani melihat kepada muta'allaqat kepada sifat ma'ani, iaitu bila kita sebut sifatul ma'ani di dalam pembahagian sifat, sifatul ma'ani dipanggil sebagai sifatul wujudiyah, sifat wujudiyah. Baik, kenapa dipanggil sebagai sifat makna ataupun kenapa dipanggil sebagai sifatul ma'ani? Kerana kesemua sifat ini berdiri pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita lihat kepada takrif bagi setiap satu sifat ma'ani, dia akan sebutkan sifatun qadimatun qaimatun bidzatillahi ta'ala. Maka dia adalah sifat yang berdiri pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita kata apa? Kenapa, apa perbezaan sifat ma'ani dengan sifat-sifat yang lain? Kita kata sifat ma'ani sifat yang berdiri di atas ataupun berdiri ke atas zat Allah Subhanahu Wa Taala. Kullu sifatin qaimatin bimausufin. Setiap sifat yang berdiri pada al-mausuf. Al-mausuf maknanya zat, dan perbahasan ini berkait dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka zat Allah Taala. Setiap sifat yang berdiri pada zat Allah Taala, maka terkeluarlah sifat salbiyah, kerana sifat salbiyah laisa qaiman bizatillahi taala bal ma'nahu kulluha salbiyun. Semua makna sifat salbiyah nafi. Maka nafi bukan perkara yang berdiri pada sesuatu zat. Zaidatin, sifat yang kita kata tambahan. Dia bukan zat. Sebab kalau kita kata dia adalah sifat yang semata-mata menunjukkan kepada zat, maka itu adalah sifatun wujud. Sebab sifat wujud adalah sifat yang semata-mata menunjukkan kepada zat tanpa ada makna zaid, tanpa ada makna tambahan. Kemudian disebutkan mujibatin lahu hukman. Kullu sifatin qaimatin bimausufin zaidatin mujibatin lahu hukman. Iaitu sifat yang mewajibkan ke atasnya hukum. Kerana itu nanti dalam perbahasan sifatul ma'ani, kita bincang yang dipanggil sebagai at-ta'alluq, iaitu sifat tadi tidak semata-mata berdiri pada zat Allah Ta'ala tetapi meminta kepada perkara zaid, perkara tambahan, yang kita panggil sebagai at-ta'alluq, iaitu perkara-perkara yang disebut kalau kita tengok kepada ta'rifnya talabus sifat amran zaidan ala qiyamiha bidzat. Ta'alluq adalah sifat tadi bukan semata-mata berdiri pada zat Allah Ta'ala tetapi ada perkara tambahan yang lain. Amran za'idan ala qiyamiha bidzat. Baik. Semuanya sifat ma'ani terangkum kepada 7 sifat. Kita kata terbahagi ataupun kesemua sifat-sifat ma'ani ada 7 sifat. Kemudian kita bahagikan sifat ma'ani kepada 2 bahagian min haisu muta'allaq, daripada muta'allaq sifat ini. Baik, kita bahagikan kepada 2, kismun la yata'allaq dan juga kismun yata'allaqu. Ada sifat yang
tidak ada ta'aluk pada dia. Maknanya sifat tadi semata-mata tidak ada makna tambahan ke atasnya. Tidak ada amrun zaidan ala qiyamiha bizzat. Kemudian ada sifat yang selainnya yang meminta kepada perkara yang lain. Kita panggil kismun yata'allaku. Iaitu sifat-sifat yang ada ta'aluk. Baik, sifat yang tidak ada ta'aluk hanya ada satu sahaja, iaitu sifatul hayah. Kita sebutkan sebelum ini sifatul hayah. Apa yang dimaksudkan dengan sifatul hayah? Sifatun qadimatun qa'imatun bidhatihi ta'ala yusahhihu lahu ayyattasifa bil ilmi wa ghairihi min sifatil ma'ani. Sifat yang qadim. Maknanya qadim maknanya apa? La awwalalah. Qa'imatun bidhatihi ta'ala yusahhihu, semata-mata mentashihkan, membenarkan zat, sesuatu zat itu bersifat dengan sifat ilmu dan selainnya daripada sifat-sifat wujudiyah, iaitu sifat-sifat ma'ani. Maka sifatul hayah tidak ada ta'alluq. Kerana kalaulah kita ini semata-mata untuk takrib, kalau kita kata seseorang itu ada nyawa ataupun ada kehidupan, dia hidup, maka ada perkara lain tak yang melazimi hidup? Ataupun kita kata ada benda lain tak yang meminta daripada bersifat dengan sifat hidup? Daripada sifat hidup tu ada perkara lain tak yang tergambar selepasnya? Kita kata tidak ada. Berbeza dengan sifat kudrah. Kalau kita kata sifat kudrah, seseorang itu ada kuasa contohnya, maka kita kata bila dia ada kuasa, dia boleh buat, dia boleh tak buat, dia boleh melakukan sesuatu perkara ataupun meninggalkan sesuatu perkara. Jadi ada perkara tambahan daripada sifat kudrah. Tetapi sifat hayah tidak, semata-mata mentashihkan, membenarkan sesuatu itu bersifat dengan sifat-sifat yang selainnya daripada sifat ma'ani. Maka itu yang dipanggil sebagai qismun la yata'allaq ataupun sifatul hayah. Tidak ada ta'aluk pada sifat hayah. Kemudian, kisim yata'allaku terbahagi kepada tiga. Ada yang berta'aluk kepada sekalian mumkinat. Ada yang berta'aluk kepada sekalian maujudat. Bila kita kata maujudat, maka di dalamnya ada dua. Perkara yang maujud, imma wajib ataupun jaiz. Sebab kita kata, benda yang wujud sama ada ianya wajibul wujud ataupun jaizul wujud. Tidak ada yang ketiga. Tidak ada kisim yang ketiga. Sebab dua sahaja. Sama ada wajibul wujud ataupun jaizul wujud. Wala thalithalaha. Tidak ada yang ketiga. Semata-mata dua sahaja jenis wujud. Iaitu wujud wajib dan juga wujud jaiz. Kemudian, kisim yang berta'aluk kepada sekalian ahkam akal. Ataupun sekalian hukum akli. Yang tiga iaitu wajib, mustahil dan juga mungkin ataupun jaiz. Baik, kita pergi satu persatu. Ini ringkasan saja. Yang berta'aluk kepada sekalian mumkinat ada dua sifat. Sifat kudrah dan juga sifat iradah. Sifat kudrah dan juga sifat iradah. Maka sifat kudrah dan sifat iradah kedua-duanya berta'aluk kepada sekalian yang mungkin. Bila kita kata mungkin, maknanya apa? Maknanya boleh menerima ada dan boleh menerima tiada. Dari segi zat mungkin itu boleh ada dan boleh tiada. Tapi apa yang mengadakan dan mentiadakan, maka itu perbincangan nanti kita akan bincang dalam perbahasan berkenaan dengan sifatul kudrah. Iaitu sekalian mungkinat perlu kepada murajjih, perlu kepada perkara yang mentarjihkan daripada wujud ataupun adam. Kalau tidak ada tarjih, maka selama-lamanya sama wujud dan adam itu. Kerana apa? Kerana perkara yang mungkin dari segi zatnya, sama wujud dan tidak wujud itu sama. Selagi tidak ada perkara yang mentarjihkan, maka selagi itulah ia sama. Ma yastawi tarafai al-wujud wal-adam. Baik. Sifat kudrah, apa yang dimaksudkan dengan sifat kudrah? Sifatun qadimatun qa'imatun bidhatihi ta'ala yujidu biha wa yu'dim. Sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala, mengadakan dan mentiadakan. Maknanya Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengadakan sekalian mungkinat dan tidak ataupun mentiadakan sekalian mungkinat. Yang dipanggil sebagai ta'aluk at-ta'thir.
Jadi sifatul qudrah tak ta'aluknya ta'aluk ta'athir, memberi kesan. Memberi kesan pada ada ataupun tiada pada sesuatu perkara. Kerana itu disebut ta'aluk bagi sifat qudrah adalah ta'aluk at-ta'athir. Kemudian sifat iradah. Sifat iradah adalah sifat yang mentakhsiskan. Bila kita sebut sifat iradah, apa yang dimaksudkan? Sifatun qadimatun qa'imatun bidhatihi ta'ala yukhassisu biha al-mumkin. Mentahsiskan, mengkhususkan pada sekalian mumkinat minal umuril mutaqabilat, daripada perkara-perkara yang berlawanan, daripada perkara-perkara mutaqabilat. Mutaqabilat ini nanti akan dihimpunkan kepada 6 perkara. Al-mutaqabilatu al-mumkinatul mutaqabilatu wujuduna wal-adamus sifatu azminatun amkinatun jihatu kadhal maqadiru rawathiqatu. Jadi itu sekalian perkara yang mungkinat, perkara yang mutaqabilat, perkara yang berlawanan. Wujud lawannya adam, kemudian sifat. Sifat ada putih, hitam, kemudian sifat kita kata apa? Sifat berilmu ataupun jahil dan kesemua sifat-sifat yang ada lawan dia. Kemudian azminah, zaman sekarang. Yang lepas akan datang, semua itu dipanggil sebagai zaman dan ada kita panggil mutaqabilat, ada perlawanan di antara satu dan yang lain. Kemudian amkinah tempat, di Mesir, di Malaysia, di mana-mana sahajalah kita kata amkinah tempat. Kemudian jihad ataupun kita kata arah, utara, selatan, timur, barat dan sebagainya. Maqadir, iaitu ukuran ataupun kita kata miqdar. Contohnya tinggi, rendah dan sebagainya. Panjang, lebar dan sebagainya. Itu 6 perkara yang dipanggil sebagai al-mutaqabilat. Kemudian, sifat iradah disebut, ta'aluk bagi sifat iradah adalah ta'aluk at-takhsis. Mengkhususkan. Mengkhususkan pada perkara-perkara yang kita panggil tadi itulah mutaqabilat, perkara-perkara yang berlawanan. Kemudian, itu 2 sifat yang berta'aluk ataupun yata'allaku bil mumkinat, yang berta'aluk kepada sekalian mumkinat, iaitu sifat kudrah dengan ta'aluk ta'thir dan sifat iradah dengan ta'aluk takhsis. Kemudian, sifat-sifat ma'ani yang lain yang berta'aluk kepada sekalian maujudat. Maujudat sama ada wajib ataupun jaiz ataupun mungkin. Ada 2 sifat, iaitu sifat sama' dan basar. As-sama'u dan juga al-basaru. Apa yang dimaksudkan dengan 2 sifat ini? Sifatan qadimatan qa'imatan bidhatihi ta'ala. Kedua-dua sifat ini sifat yang berdiri pada zat Allah Ta'ala. Yang kashifu bihal maujudat. Menyingkap pada sekalian maujudat. Daripada perkara-perkara masmu'at bagi sifatus sama' dan daripada perkara-perkara mubasarat daripada sifatul basar. Kemudian, kedua-dua sifat ini kerana itu disebut ta'aluknya adalah ta'aluk inkishaf. Tapi inkishaf pada sekalian maujudat sahaja daripada masmu'at dan mubasarat. Sebab nanti ada perbezaan dengan sifatul ilmi. Baik, kemudian, baki sifat yang lain berta'aluk kepada sekalian sifat, sekalian ahkam ataupun hukum akal. Yang 3, wajib, mustahil dan juga mungkin ataupun jaiz. Apa dia 2 sifat tadi? Sifat ilmu dan juga sifatul kalam. Baik, apa yang dimasukkan dengan sifat ilmu? Sifatun qadimatun qa'imatun bidhatihi ta'ala ya'lamu biha al-asya. Ya'lamu biha al-asya. Iaitu sifat ilmu adalah sifat yang mana berdiri pada zat Allah Ta'ala, dengannya diketahui pada sekalian perkara. Bila disebut al-asya', maka terhimpun padanya semua perkara daripada mungkinat ataupun wajibat ataupun mustahilat. Maknanya kesemua hukum akal. Maknanya Allah tahu perkara yang wajib daripada sifatnya, daripada zatnya, daripada perkara-perkara yang wajib bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah tahu perkara-perkara yang mustahil, perkara-perkara yang mustahil wujud, perkara yang tak boleh wujud. Syarikul bari. Kemudian apa lagi? Contohnya ijtima'un naqidaini dan sebagainya. Allah tahu segala perkara yang mustahil. Dan juga Allah tahu pada sekalian perkara yang mumkinat. Daripada perkara-perkara yang mumkinat.
Maka tidak ada satu pun daripada ilmu Allah Ta'ala itu ataupun tidak ada satu pun daripada perkara-perkara yang wujud ataupun yang tidak wujud yang tidak ada pada ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kerana itu disebut pada sebahagian kitab bahawa ta'aluk ilmu Allah Ta'ala ta'aluk al-inkishaf wal-ihatah. Inkishaf iaitu menyingkap sekalian perkara dan ihatah bersifat meliputi. Maksudnya meliputi semua perkara, tidak ada perkara yang terkeluar daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemudian yang kedua sifat yang berta'aluk kepada sekalian hukum akal adalah sifatul kalam. Iaitu sifatun qadimatun qa'imatun bidatihi ta'ala walaysat biharfin wala sautin. Dan sifat kalam ini sifat yang perbahasan dia nanti akan ditafsirkan di dalam kitab. Tapi ringkasnya sifatul kalam, Allah itu ada sifat al-kalam dan kalam Allah Ta'ala itu tidak seperti kalamnya sekalian perkara yang hadis. Iaitu bukan daripada saut, daripada bunyi ataupun bukan daripada huruf-huruf. Sebab apa? Sebab kedua perkara ini iaitu suara dan juga huruf, kedua-dua ini melazimi hawadis. Iaitu apa? Bila kita kata huruf, contohnya macam kita. Kita nak sebut bismillah contohnya. Bismillahirrahmanirrahim. Huruf sin daripada bismi, kita takkan boleh sebut melainkan hilangnya huruf ba. Betul? Kalau kita kata bi, selagi mana tak hilang huruf ba, selagi itu tak terzahir huruf sin. Jadi akan melazimi apa? Melazimi tartib. Bismillah. Nampak? Bila kita kata kalam Allah Ta'ala ada huruf, maka akan melazimi adanya tartib. Adanya murakab daripada ajza' dan perkara yang ataupun tarkib ini adalah min simatil hawadis, daripada perkara-perkara ataupun tanda-tanda itu adalah perkara yang hadis. Dan kita adalah asyairah ataupun kita kata ahlu sunnah, antara ta'ifah, antara kelompok yang beriktikad bahawasanya tidak ada perkara hadis yang berdiri pada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nafyu qiyamil hawadis bidzatillahi ta'ala. Menafikan sekalian perkara hadis berdiri pada zat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana apa? Kerana disebut dalam kaedah akliyah yang masyhur, ma lazamal hadis fahuwa hadis. Perkara yang melazimi hadis, dia adalah hadis juga. Dia adalah baharu juga. Baik. Maka itu adalah, dan tafsilan nanti kita akan baca dalam kitab. Baik. Dan ini adalah ringkasan kepada, dan ta'aluk sifatul kalam adalah ta'aluk ad-dalalah. Ta'aluk ad-dalalah. Kerana apa? Kerana pada kalam Allah Ta'ala ada yang menunjukkan kepada perkara yang wajib. Contohnya, kalam Allah Ta'ala kepada zat-zat Allah, kepada zat Allah Ta'ala, kepada sifat-sifatnya, itu adalah ta'aluk dal. Iaitu kalam Allah Ta'ala yang menunjukkan kepada perkara yang wajib. Dan ada kalam Allah Ta'ala menunjukkan kepada perkara yang mustahil. Begitu juga ada kalam Allah Ta'ala yang menunjukkan kepada perkara-perkara yang mungkin. Kerana itu disebutkan ta'aluk sifat kalam adalah ta'aluk ad-dalalah. Ya, tafsiran dia nanti bila kita baca kita. Baik. InsyaAllah hari ini kita masuk kepada perbahasan sifatul qudrah. Baik. Ha. Bila kita sebut mawujudat, benda yang wujud ada dua. Sama ada wajibul wujud ataupun jaizul wujud. Tak ada yang ketiga. Hanya dua saja. Benda bila kita kata dia adalah wujud, dia wujud, maknanya wujud tu maknanya yatahakkaku. Yatahakkak fil kharij. Maknanya wujud. Wujud di pada realiti. Sama ada wujudnya itu wajib, iaitu khusus bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ataupun jaiz, iaitu perkara-perkara mungkinat. Bila kita kata mustahil, mustahil wujud ke Adam? Adam. Sebab apa takrif mustahil? Ma la yutasawwaru fil akli wujuduhu. Benda yang tak boleh tergambar dekat akal kewujudannya. Jadi dia wujud ke dia tak wujud? Dia tak wujud. Jadi perkara yang mawujudat hanyalah perkara yang wajib dan juga mungkin. Kalau kita tengok takrif wajib pun kita tahu wajib ni mesti wujud. Sebab apa takrif wajib? Ma la yutasawwaru fil aqli adamuhu. Tak tergambar dekat akal akan ketiadaan dia. Jadi dia mesti ada. Kemudian apa takrif mungkin? Ma yastawi tarafai al wujud wal adam.
Jadi mungkin boleh terima wujud tak? Boleh. Jadi benda yang wujud sama ada dia wajib ataupun jaiz. Dapat? Jaiz ataupun mungkin sama. Jaiz ataupun mungkin. Jaiz mala ma yaqbalu al-wujud wal adam. Ha. Tidak, sebab wajib ada wujud ada yang wajib. Mungkin. Tak mungkin memang semua hawadis lah. Sebab mungkin bila kita kata perkara yang mungkin, dia boleh terima ada dan tiada. Dia boleh ada dan tiada. Jadi benda yang ada dan tiada ni benda yang hadis. Okey, baik. Dapat? Dapat. Ha. Maksudnya Allah mendengar kalam dia lah. Ha, itu pada yang wajib. Kalau yang pada yang jaiz, Allah dengar kalam kita lah kan. Ha. Kalau bahasa Allah lihat zat dan juga sifat Allah Ta'ala yang wujud. Dapat? Ha, okay. Tapi nanti tafsilan ni bila kita masuk dalam sifat setiap satu tu. Baik. Kita baca dalam kitab muka surat 22. Bismillahirrahmanirrahim. Qala syarih rahimahullahu ta'ala qala al-matin wa syarih rahimahumullahu ta'ala wa nafa'anallahu bihim wa bi'ulumihim wa ulumi masyaikhina fi darain amin wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-qudratu. Baik, wajib kata Imam Bajuri dan wajib pada hak Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrah. Bersifat dengan sifat kudrah. Baik, apa yang dimaksudkan dengan sifat kudrah? Wahiyya sifatun wujudiyatun. Al-Imam Al-Syeikh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi menambah bila disebutkan sifat, sifat wujudiyah. Kerana apa nanti di akhir kitab, bukan di akhir kitab, di akhir perbahasan ini, Syeikh Nawawi Al-Bantani akan menyebutkan kenapa dalam sifat ma'ani, beliau ta'likkan pada sifat, sifat ini kesemuanya adalah sifatun wujudiyah. Ha, sifatun wujudiyah. Baik. Iaitu sifat kudrah, sifatun wujudiyatun qadimatun qa'imatun bidatihi ta'ala yujidu ta'ala biha wa yu'dim. Baik, apa dia sifat kudrah? Kita baca dulu matan, kemudian kita tengok syarahan, baru mudah sikit. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala al-kudrah wa hiya sifatun qadimatun qa'imatun bidatihi ta'ala yujidu biha wa yu'dim. Sifat kudrah adalah sifat yang qadim. Bila kita kata sifat yang qadim, maknanya la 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 awwalalah. Sebab bila kita kata qadim, maknanya al-wujud la awwalalah. Baik. Qa'imatun bidatihi ta'ala. Sifat kudrah ini berdiri pada zat Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana itu kita kata dia adalah sifatun wujudiyah. Yujidu biha wa yu'dim. Menjadikan dengannya, iaitu dengan sifat kudrah, wa yu'dim, dan mentiadakan. Maksudnya mengadakan dan mentiadakan. Mengadakan dan mentiadakan. Baik. Apa kata Imam Nawawi Al-Bantani Al-Jawi? Wa yajibu fi haqihi ta'ala al-qudratu wa hiya sifatun wujudiyatun qadimatun qa'imatun bidatihi ta'ala yujidu ta'ala biha wa yu'dim kulla mumkinin ala wafqil iradah. Itu tafsilannya, iaitu sifat wujud, sifat yang yang wujud yang qadim berdiri pada zat Allah Ta'ala, mengadakan dengannya itu dan mentiadakan. Iaitu Allah Ta'ala mengadakan sesuatu dengan sifat kudrah dan mentiadakan dengan sifat kudrah. Apa yang ada dan tiada? Sekalian perkara yang mungkin. Ala wafqil iradah. Mengikut ataupun sepakat dengan apa yang telah ditentukan di dalam sifatul iradah. Tadi kita kata sifat iradah apa? Ta'aluk sifat iradah, ta'aluk takhsis. Mengkhususkan sesuatu perkara daripada perkara-perkara mutaqabilat as-sittah. Perkara-perkara mutaqabilat yang enam. Maka sifat kudrah mengadakan ataupun mentiadakan daripada perkara yang telah ditentukan oleh sifat iradah, telah ditakhsiskan oleh sifat iradah. Bila kita kata dalam mengadakan ataupun mentiadakan sesuatu, tertib dia daripada ilmu Allah Ta'ala. Kerana takhsis berlaku pada daripada pengetahuan Allah Ta'ala, daripada ilmu Allah Ta'ala. Sebab semua perkara dah ada dalam ilmu Allah Ta'ala. Kemudian sifat iradah mentakhsiskan daripada apa yang telah ditentukan pada ilmu Allah Ta'ala. Kemudian daripada sifat
iradah tadi, apa nama, Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan sesuatu ataupun mentiadakan sesuatu mengikut apa yang telah ditakhsiskan oleh sifatul iradah. Jadi kalau kita tengok susunannya, tapi susunan ini bukan susunan secara apa nama, zahir, tapi ini ini semata-mata tertib ta'akuli, susunan dekat akal saja. Daripada sifat ilmu, kemudian sifat iradah, kemudian sifat kudrah. Itu susunannya. Maksudnya ilmu, ilmu, iradah, kudrah. Maksudnya Allah Ta'ala tahu sekalian perkara daripada mustahil, wajib dan mungkin. Kemudian sifat iradah mentaksiskan pada perkara yang telah ada pada ilmu Allah Ta'ala. Dan sifat kudrah tamfiz daripada apa yang telah ditentukan dalam sifat, dalam sifat iradah. Jadi susunan dia tiga. Nanti kita akan nampak bila kita masuk semua sifat yang tiga ini, kita akan nampak susunan tersebut. Baik. Dan kita sebut sifat kudrah tadi berta'aluk kepada sekalian mumkinat sahaja. Sifat kudrah hanya berta'aluk kepada, ataupun kita panggil, betul lah, hanya berta'aluk kepada sekalian yang mungkin. Maknanya tidak pada yang wajib, kerana yang wajib mesti ada. Bukan boleh terima ada dan tiada. Jadi kalaulah kita kata sifat kudrah berta'aluk kepada yang wajib juga, maka akan melazimi mustahil akli. Akan melazimi mustahil akli. Contoh kita kata apa? Benda yang wajib mesti ada, kemudian diadakan lagi. Jadi akan berlaku tahsilul hasil. Akan berlaku tahsilul hasil, itu menjadikan benda yang dah telah jadi. Jadi perkara tersebut mustahil. Nanti akan diterangkan. Baik. Kerana itu sifat kudrah hanya berta'aluk kepada sekalian mumkinat. Ala wafkil iradah, mengikut kepada apa yang telah ditentukan, ditakhsiskan di dalam sifat iradah. Kemudian, ditafsilkan daripada ta'aluk ta'athir yang kita kata pada sifat kudrah. Bila kita kata ta'athir, maknanya memberi kesan. Ada dan tiada, ala wajhi ta'athir. Al-ijad wal-ikhtira' ala wajhi ta'athir. Itu sifat kudrah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Kemudian, Syekh Nawawi Bantani tafsilkan. Tafsilkan ta'alluqat bagi sifat kudrah. Dan hanya dibuat pada sifat kudrah saja. Maka kita baca dan kita faham satu persatu. Baik. Walaha iaitu walil kudrah. Sab'u ta'alluqat. Ada tujuh ta'alluq secara tafsir. Tapi ringkas kita kata ta'alluq sifat kudrah apa? Ta'alluq ta'thir. Wahidun suluhi qadim. Okay, ini ta'alluq yang pertama. Ta'alluq suluhi qadim. Kita kata sifat kudrah al-ijad au i'dam. Mengadakan dan mentiadakan. Apa yang dimaksudkan dengan suluhi qadim? Wahuwa salahiyyatuha fil azali lil ijadi wal i'dami biha fi waqtil imkan. Iaitu bila kita kata salahiyah, maknanya ada potensi ataupun boleh untuk Allah Ta'ala ketika mana pada azali mengadakan dan mentiadakan sesuatu daripada perkara yang mungkinat ikut kepada waktu yang telah ditentukan. Waktu imkan tu waktu yang telah ditentukanlah daripada perkara-perkara mungkinat. Baik. Bila kita kata azal, bila kita sebut fil azal, bila kita kata fil azal, yang dimaksudkan adalah ketika Allah dan sifatnya sahaja. Zat Allah Ta'ala dan sifatnya. Baik. Perkara mungkinat masuk tak dalam azali? Tak termasuk dalam azali. Hanya, kita kata perkara-perkara mungkinat boleh terima ada dan tiada. Kemudian, perkara yang azali, kita sebut dah sebelum ini, beza di antara azali dan juga qadim. Azali, sebahagian kata mutaradifan. Sebahagian kata tak azali, imma, kita kata, mala awwala lahu mutlaqan. Benda yang tidak ada permulaan. Jadi, perkara yang mungkinan ada permulaan. Maka tak termasuk dalam azali. Jadi, ini kita kata apa? Mustalah yang diguna pakai oleh para ulama' di dalam kitab ilmu kalam ataupun ilmu tauhid. Bila disebut azal, maknanya ketika Allah
Ta'ala zatnya dan sifatnya sahaja. Maknanya tak ada perkara lain. Itu yang kita kata fil azal. Lawan dia apa nanti? Lawannya adalah fima la yazal. Fima la yazal. Perkara yang tidak boleh azali. La yazal. La yazal maknanya tak azali lah. Bila tak azali maknanya ada permulaan. Kita kata azali tadi apa makna dia? Ma laisa lahu awwal. Atau ma la awwala lah. Mutlaqan. Fima la yazal maknanya ma lahu awwal. Perkara yang ada permulaan. Jadi itu antara mustalah penting dalam kitab Tauhid. Baik. Bila disebutkan solah sifat kudrah tadi ada ta'aluk suluhi qadim. Maknanya apa? Solahiyatuha fil azal lil ijadi wal i'dam. Allah Ta'ala boleh untuk jadikan ataupun tiadakan sesuatu perkara daripada perkara-perkara mungkinat pada waktu yang telah ditetapkan. Tetapi kita kata ketika azali ada perkara mungkinat tak? Tak ada. Tapi Allah boleh untuk buat ketika itu. Tapi Allah tak buat lagi. Ataupun Allah tidak mengadakan ataupun mentiadakan lagi. Kenapa? Kerana tidak ada lagi perkara-perkara mungkinat. Kerana fil azal hanya Allah zat dan sifatnya sahaja. Baik. Nampak tak? Maknanya ada potensi. Contohlah kita kata. Ni nak bagi takrib saja. Kita pergi kedai. Kedai pisau contohnya. Pisau dekat kan kalau kita pergi kedai pisau digantung pisau tu kan? Baik. Ketika mana kita nampak apa pisau tadi tergantung, boleh ada potensi tak pisau tadi memotong? Ada tak potensi pisau tadi memotong? Tak ada potensi dengan memotong secara kita panggil apa? Secara bil fi'li berbeza. Bila kita kata pisau ni boleh memotong tak? Boleh kan? Tapi dia dah memotong belum? Tak memotong. Macam tu juga pada suluhi qadim. Dapat tak? Maknanya Allah Ta'ala ketika azali, Allah Ta'ala boleh untuk mengadakan dan mentiadakan. Tapi Allah tak buat lagi sebab tiada lagi perkara mungkinan. Faham tak? Sama juga macam pisau kita nampak dekat kedai. Kita kata pisau ni boleh memotong tak? Kita kata boleh memotong. Tapi dah memotong belum? Tak memotong lagi. Faham tak? Nampak tak beza dia? Suluhi qadim. Baik. Kemudian disebutkan apa? Wahuwa salahiyatuha fil azali lil ijadi wal i'dami biha fi waqtil imkan. Ikut pada waktu yang telah ditetapkan daripada perkara-perkara mungkinat. Baik, kemudian disebutkan apa? Wasala satu. Tadi satu sifat qudrah ta'aluknya ta'aluk suluhi qadim. Baik, iaitu apa? Iaitu boleh ketika azali Allah mengadakan atau mentiadakan. Baik. Kemudian yang kedua disebutkan wasala satu. Tadi wahidun suluhi qadim wasalasatun tanjiziyah hadithah. Wasalasatun tanjiziyah hadithah. Baik, ada ta'aluk tanjizi hadis. Apa yang dimasukkan dengan tanjiziyah hadithah? Wahia ta'alukuha biijadil mumkini ba'da adamihi as-sabiq wa ta'alukiha wa ta'allukuha bi'idamihi ba'da wujudihi wa ta'allukuha bi'ijadihi lil ba'thi minal qabri. Baik, sekarang ni kita kata bila kita sebut fima la yazal tadi, disebut apa fima la yazal? Fima la yazal maknanya selepas kita kata adanya penciptaan. Bila adanya penciptaan masuk kepada fima la yazal. Sebab perkara-perkara yang tidak kekal ataupun tidak ada awal, dia akan masuk kepada azali. Perkara yang ada awal dimasuk dalam fima la yazal. Baik. Ketika mana Allah Ta'ala sudah mengadakan ataupun sudah ada penciptaan. Tetapi sebelum waktu penciptaan, kan sebelum daripada waktu penciptaan. Kita kata gini. Ketika azali, Allah Ta'ala boleh untuk mengadakan dan mentiadakan. Baik, fima la yazal. Ketika fima la yazal, Allah Ta'ala adakan sesuatu perkara. Sebab itu disebut tanjiziyah hadisiyah yang pertama apa? Kan ada tiga. Jadi tanjizi hadis yang pertama adalah ta'aluk kudrah
biijadil mungkin ba'da adam hisabik. Baik, benda mungkin ataupun benda yang jaiz didahului oleh tiada, ataupun kita kata benda yang hadis didahului oleh tiada. Jadi ketika mana Allah Ta'ala mengadakan sesuatu, maknanya Allah Ta'ala mengeluarkan sesuatu itu daripada Adam kepada wujud. Maka ketika Allah Ta'ala mengadakan perkara tersebut, maka itu dipanggil sebagai ta'aluk tanjizi hadis. Contoh kita kata Allah Ta'ala mengadakan Zaid pada contohnya hari Isnin, hari berapa bulan? 2 hari bulan 11 2020. Jadi ketika waktu terjadinya ataupun waktu adanya Zaid itu adalah yang dipanggil sebagai ta'aluk tanjizi hadis. Kemudian Zaid hidup sampai 60 tahun contohnya. Kemudian Zaid mati. Jadi sifat kudrah tanjizi hadis sekali lagi mentiadakan Zaid setelah ada zaman kita panggil setelah daripada adanya Zaid. Jadi sebelum Zaid lahir, Zaid tiada. Kemudian ada. Jadi ta'aluk tanjizi hadis menukar daripada tiada kepada ada. Kemudian dah ada lama sampai umur 60 tahun meninggal, mati. Jadi Allah Ta'ala mentiadakan Zaid. Maka berlaku lagi ta'aluk tanjizi hadis. Kemudian sampailah kepada nanti waktu manusia nanti akan dibangkitkan semula, maka Allah Ta'ala jadikan semula Zaid. Faham tak? Jadi ada berapa tempoh tadi? Ada 3 tempoh. Daripada tiada kepada ada, kemudian daripada ada kepada tiada, iaitu mati, kemudian daripada tiada tu kepada ada semula ketika manusia semua dibangkitkan semula. Dapat tak? Jadi ada 3 tempoh ta'aluk tanjizi hadis. Tapi nanti saya akan tulis satu-satu ni nak bagi gambaran ni. Kemudian disebut apa? Wasala satun ta'alluqat qabdah. Kemudian ada ta'alluq qabdah. Baik. Ini takrib sahaja. Qabdah ni apa? Qabdah ni kita kata genggaman. Qabdah ni genggaman. Kalau kita kata dalam dari segi lughahnya, qabdah adalah genggaman, maknanya benda yang dipegang. Benda yang digenggam. Baik. Apa yang disebut oleh pada ta'alluq qabdah ini, wahiya ta'alluquha bistimrari adamil mumkin mumkin waqta imkanil wujud qabla wujudi. Baik. Baik. Bila disebut ta'alluq qabdah, qabdah ni dalam genggaman. Baik, tadi kita kata selepas daripada penciptaan, tapi belum lagi sampai pada waktu adanya Zaid. Kita kata Zaid dalam keadaan tiada, betul? Jadi dalam tempoh tersebut kita panggil ta'aluk qabdah, iaitu dalam genggaman Allah, Allah kekalkan Zaid tiada. Baik, sampailah Zaid lahir, itu kita kata tanjizi hadis tadi. Kemudian Zaid hidup sampai 60 tahun, maknanya Allah kekalkan Zaid, Allah Ta'ala teruskan Zaid hidup sampai 60 tahun. Maka dalam genggaman Allah Ta'ala juga, iaitu Allah Ta'ala teruskan Zaid ada. Tadi Allah Ta'ala teruskan Zaid tiada. Sampailah dia ada, dia lahir. Kemudian lepas dia lahir, Allah Ta'ala kekalkan Zaid hidup sampai umur 60 tahun. Maka dalam tempoh tersebut, di dalam qabdah Allah Ta'ala, dalam ta'aluk qabdah. Kemudian, bila Allah Ta'ala matikan Zaid, nak pergi sampai tempoh dibangkitkan manusia, itu pun dalam genggaman Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kekalkan Zaid tiada. Sampailah kepada waktu dibangkitkan manusia keseluruhannya. Jadi ada 3 juga ta'aluk qabdah. Qabdah ni mudah kita kata takrib saja saya sebut tadi dalam genggaman. Okay, dapat? Jadi kalau kita kiaskan tadi, pisau dekat dinding tadi tu, selagi boleh memotong tak? Kita kata ada potensi untuk memotong, tapi tak memotong lagi. Baik, waktu dia potong bil fi'li sesuatu benda tu, kita kata ketika itu berlaku ta'aluk tanjizi hadis. Itu takrib sajalah, kita kata itu ta'aluk ataupun itu nak faham ta'aluk tanjizi hadis. Bila kita kata betul-betul dia
potong. Dapat tak? Kemudian qabdah ni bila? Qabdah ni kalaulah selagi mana ada, contoh ada pisau, ada kita panggil, contohnya ada buah apple kat depan. Selagi mana kita biarkan pisau tadi tak kena pada buah apple, selagi itulah buah apple tu tak terpotong. Faham tak? Dapat tak? Tapi tak bolehlah lepas potong tu cantum balik, tak adalah kan? Tapi nak bagi nampak yang dimaksudkan dengan ta'aluk, suluhi qadim, tanjizi hadis dan juga qabdah. Dapat tak? Dapat, nanti saya tulis lagi sekali. Baik, jadi ada berapa semua sekali? Ada 7. Baik, kita baca habiskan. Wasalasatu ta'alluqati qabdah. Wahia ta'allukuha. Itu yang pertama. Yang pertama apa? Ta'allukuha bistimrari adamil mumkin waqta imkanil wujud qabla wujudihi. Maknanya apa? Ta'alluknya sifat kudrah dengan meneruskan, mengekalkan ketiadaan perkara yang mungkin itu ketika mana waktu perkara-perkara mungkin telah diciptakan. Iaitu perkara adanya penciptaan. Qabla wujudihi, sebelum daripada perkara mungkin tadi wujud. Contoh tadi kita bagi contoh Zaid tadilah. Baik, ketika dunia dah tercipta, alam dah ada, Zaid tak lahir lagi. Dalam tempoh itu Allah Ta'ala kekalkan Zaid berterusan dalam keadaan tiada. Sampailah hari ini, berapa bulan? 2 hari bulan 11, 2020, Zaid lahir. Jadi, tanjizi hadis. Kemudian Allah Ta'ala kekalkan Zaid hidup. Jadi, dalam qabdah, dalam genggaman Allah Ta'ala. Kemudian mati. Itu yang disebut, wahia ta'allukuha bistimrari adamil mumkin waqta imkanil wujud qabla wujudihi. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, wa ta'allukuha bistimrari wujudihi ba'dal adam. Tadi daripada tiada kepada ada, dia dah lahir. Jadi Allah Ta'ala terus kekalkan Zaid hidup. Kemudian yang ketiga, wa ta'allukuha bistimrari adamihi ba'dal wujud. Kemudian ketika mana Allah Ta'ala sudah mentiadakan Zaid, mematikan Zaid, Zaid tiada. Sampailah kepada waktu nanti manusia dihimpunkan, waktu nanti semua akan bangkit semula daripada kubur masing-masing. Dalam tempoh itu, di dalam genggaman Allah Ta'ala juga. Jadi ada tiga ta'aluk sifat. Ada 7 tafsil bagi sifat ta'aluk. Saya akan tulis satu persatu bagi kita nampak. Okay, baik. Ini untuk ta'aluk sifatul qudrah. Ta'alluqat sifat al-qudrah. Yang pertama tadi kita kata apa? Suluhi qadim. Iaitu apa? Salahiyyah. Salahiyyatuha. Bukan. Salahiyyatuha fil azal. Salahiyyatuha fil azal. Lil ijad wal i'dam. Baik, ini yang pertama nampak tu. Ya, yeah. Saya makin hidup sikit. Ijad wal i'dam. Baik, ini yang pertama, suluhi qadim. Macam contoh tadi, pisau dekat dinding. Pisau dekat dinding boleh memotong. Ada potensi untuk memotong tak? Kita kata ada. Sama juga pada sifat qudrah. Suluhi qadim maknanya ketika azali. Lepas tu kata fil azali. Ini penting. Poin ni penting. Fil azali. Maknanya ketika azali. Jadi kita kata azali, ma laisa lahu awwal. Maksudnya Allah dan sifatnya sahaja. Zat Allah Ta'ala dan sifatnya sahaja. Tidak ada perkara-perkara lain. Kemudian, yang kedua apa? Yang kedua, ini susunan. Susunan ni kita nampak. Yang kedua adalah qabdah.
Ta'alub qabdah. Iaitu apa dia? Kaunul mungkin. Tak tegang kan? Nanti kat kamera tak nampak betul tak? Nampak? Syauki. Tak nampak kan? Ada maka lain tak ada? Maka warna hitam nampak sikit. Ah, okey, okey, Syauki. Kaunul mungkin. Kita apa? Kaunul mungkin. Fima la yazal. Qabla wujudihi. Qabla wujudihi. Iaitu ketika mana mungkin tadi, tapi fima la yazal. Maksudnya selepas ada pencipta. Beza tak? Beza kan? Ada fil azal solahiyah. Fima la yazal ada qabdah Allah Ta'ala. Maksudnya Allah Ta'ala dalam genggaman, Allah Ta'ala kekalkan Zaid itu tiada sampailah pada waktu nanti ketika mana Allah Ta'ala adakan Zaid. Jadi bila disebut kaunul mungkin fima la yazal qabla wujudihi, itu sebelum daripada wujudnya Zaid, tapi waktu fima la yazal, lepas daripada penciptaan. Allah Ta'ala kekalkan Zaid, maknanya kekalkan Zaid dalam keadaan tiada. Kekalkan selama-lamanya dalam, bukan selama-lamanya, maksudnya sepanjang tempoh sampai nak kepada adanya Zaid 2 hari bulan 11 2020 tu, itu dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti apa? Disebut oleh Imam Bajuri, annallaha ta'ala insya'a abqahu ala adamihi wa insya'a awjadahu biha. Kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala boleh kekalkan dia tiada. Ataupun, kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala boleh untuk mengadakan Zaid. Jadi dalam qabdah, dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, masuk kepada ta'aluk dan jizi. Hadis. Apa yang dimaksudkan dekat sini? Ijadullahi Ta'ala al-mumkin biha fima la yazal. Ijadullahi Ta'ala al-mumkin. Allah Ta'ala mengadakan al-mumkin. Biha dengan kudrah tadi, dengan sifatul kudrah. Fima la yazal. Itu selepas daripada penciptaan. Tapi ini sudah mengadakan ijad. Jadi ada. Zaid dah ada. Lahir pada 2011. Baik. Dan hanya pada perkara mungkin. Ini pun penting juga. Kita kata hanya sifat kudrah hanya bertakluk kepada sekalian yang mungkin sahaja. Kemudian ta'aluk yang keempat, ta'aluk qabdah. Qabdah ni sama tak? Lain. Qabdah yang ini adalah kaunul mungkin. Kaunul mungkini halata wujudihi fi qabdatil qudrah. Ataupun kita kata halata wujudihi je lah. Dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaunul mungkin halata wujudihi. Iaitu keadaan mungkin ketika mana dia wujud. Maknanya dalam genggaman bolehlah kita kata fi qabdatil qudrah. Dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kelima, ta'aluk tanjizi hadis, iaitu ketika Allah Ta'ala matikan Zaid, tiadakan Zaid, iaitu i'damullah al-mumkin
biha fi ma Allah Ta'ala mentiadakan mungkin tadi. Daripada dia ada, kemudian kekal ada dalam genggaman Allah Ta'ala, kemudian Allah Ta'ala mematikan atau mentiadakan perkara perkara mungkin tadi. Baik, kemudian yang keenam, qabdah. Iaitu apa? Kaunu al-mumkin. Kaunul mumkin halata adamu fi qabdatillah atau fi qabdatil kudrah. Dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, dan yang terakhir sekali, yang ketujuh, iaitu tanjizi hadis. Iaitu bila? Iaitu bila dibangkitkan semua, iaitu ijadullah. Ijadullah Ta'ala al-mumkin biha, yakni bil qudrah, hinal ba'thi, ketika hari kebangkitan, iaitu semua makhluk ataupun semua manusia dibangkitkan semula. Baik, jadi ini susunan ta'aluk sifat qudrah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dapat? Okay, tulis dulu. Nanti baru kita tenang ni sekali. Dapat. Okey, baik. Berapa lagi sekali? Ta'alluqat sifat kudrah secara tafsil. Ada berapa? Ada tujuh secara tafsil. Tapi kalau kita baca dalam kitab-kitab yang masyhur, ta'alluq bagi sifat kudrah dua sahaja, iaitu suluhi qadim dan juga tanjizi hadis. Tapi ini kita tafsilkan. Dan qabdah tu sebahagian kerana dia adalah daripada perkara yang difahami daripada makna, daripada makna tanjizi hadis, maka seolah-olah tiada. Tapi bila kita kata perkara tersebut menerima ada dan tiada, ketika dia ada, maknanya dalam genggaman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kekalkan perkara itu ada. Ketika mana dia tiada, Allah Ta'ala kekalkan dia selama-lamanya, ataupun bukan selama-lamanya, dalam tempoh tersebut tiada. Itu yang dimaksudkan dengan ta'aluk bagi sifat Al-Qudrah. Baik, yang pertama tadi, suluhi qadim, iaitu salahiyatuha fil azali lil ijadi wal i'dam. Maksudnya daripada azali lagi Allah Ta'ala boleh untuk ada dan mentiadakan. Maksudnya Allah Ta'ala bersifat dengan sifat qudrah, tapi tak mengadakan lagi dan tidak mentiadakan lagi. Sebab apa? Sebab kalaulah ketika azali Allah Ta'ala mengadakan, maka akan ada, akan wujud perkara lain yang azali sama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kemudian yang kedua, qabdah. Ataupun kalau kita kata dalam kita bagi contoh Zaid tadi tu kan, jadi ketika azali Allah Ta'ala boleh dan mampu untuk mencipta Zaid ataupun mentiadakan Zaid ketika azali. Tapi maknanya semata-mata ada solahiyah, ada potensi, ada kebolehan, ada kemampuan. Baik,
Kemudian masuk kepada qabdah bila sudah ada penciptaan tapi belum lagi Allah Taala kehendak Zaid untuk lahir. Maka dalam tempoh tersebut Zaid dalam keadaan adam, dalam keadaan tiada. Maka pada ketika itu di dalam genggaman Allah Subhanahu Wa Taala, kalau Allah Taala kehendaki untuk kekal dia tiada, maka tiadalah Zaid selama-lamanya. Kalau Allah Taala kehendaki untuk ada, maka adalah Zaid. Maka ada dua pilihan, ataupun kita kata seolah-olah ketika itu ada dua pilihan untuk kekalkan tiada ataupun mengadakan Zaid. Kemudian ketika mana Allah Taala ciptakan Zaid, ta'aluk tanjizi hadis ijadullahi Taala al-mumkin biha fi ma la yazal. Tapi ketika selepas daripada penciptaan, fi ma la yazal. Jadi kita nak faham ta'aluk suluhi bila fi fil azal, ta'aluk tanjizi fi ma la yazal. Dapat? Itu beza dua. Fi malayazal maknanya selepas penciptaan. Maknanya adanya perkara-perkara hawadis. Azal ketika zat Allah Ta'ala dan sifatnya sahaja. Baik. Kemudian, selepas Allah Ta'ala jadikan Zaid, Zaid hidup. Maknanya Allah Ta'ala kekalkan Zaid wujud. Sampailah pada umur 60 tahun. Jadi, pada ketika tempoh itu, dalam genggaman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kekalkan Zaid wujud. Kaunul mumkin halata wujudihi fi qabdatil qudrah. Kemudian, bila umur 60 tahun, tarikh yang sama, contohnya 20 hari bulan 11, tahun 2080, contohnya 2080, Zaid meninggal lepas 60 tahun. Jadi, pada ketika itu, tanjizi hadis, sifat kudrah Allah SWT mentiadakan Zaid. Iaitu, i'damullahi ta'ala al-mumkin biha, iaitu bil-kudrah. Ya Allah Ta'ala tidak adakan Zaid atau mematikan Zaid. Jadi Zaid tiada. Baik, kemudian sampailah nak ke waktu dibangkitkan semula makhluk. Ataupun bila sampai akhir zaman, berlakunya kiamat, semua mati, semua binasa. Dan selepas daripada itu akan dibangkitkan semua daripada kubur masing-masing. Dan akan berhimpun di padang mahsyar. Pada ketika itu, dalam tempoh nak pergi daripada Zaid mati sampailah tempoh tadi yang Allah Ta'ala telah tentukan bila berlakunya al-ba'thu wan nushur, kebangkitan selepas daripada hari kiamat. Pada waktu itu Allah Ta'ala kekalkan Zaid dalam keadaan tiada. Jadi kaunul mumkin halata adami fi qabdatil qudrah. Bila sampai tempohnya waktu kebangkitan semua manusia daripada kubur-kuburnya untuk berhimpun di padang mahsyar, pada waktu itu Allah Ta'ala ciptakan semula Zaid. Jadi ijadullahi ta'ala mungkin biha hinal ba'ti, ketika mana dibangkitkan semula di padang mahsyar. Faham ke tak? Faham tak ta'aluk ni? Ta'aluk tujuh ni. Dapat eh? Okay, baik. Maka tidak ada satu pun perkara yang terkeluar daripada kekuasaan Allah Ta'ala. Jadi semua perkara, sebab apa perkara yang melazimi apa yang kita sebutkan ini? Kerana semua perkara sudah ada dalam ilmu Allah Ta'ala. Allah Ta'ala sudah tahu semua benda. Kita sebutkan hari itu Allah Ta'ala tahu perkara yang dah berlaku, perkara yang sedang berlaku, perkara yang akan berlaku. Perkara yang tak berlaku, kalaulah dia berlaku, macam mana dia berlaku? Allah Ta'ala tahu semua benda. Sebab itu kita kata sifat ilmu Allah Ta'ala berta'aluk pada sa'iri aksami hukmil akli. Semua sifat, semua hukum-hukum akal. Jadi tidak ada satu pun yang terkeluar daripada ilmu Allah Ta'ala. Baik, dapat eh? Itu sifat, sifatul qudrah. Baik, kita baca balik ke dalam kitab. Walaha ay walil qudrah sab'u ta'alluqat wahidun suluhi qadim. Satu daripadanya suluhi qadim. Kemudian, wahuwa salahiyatuha fil azali lil ijadi wal i'dami biha fi waqtil imkan. Jadi waktu yang khusus. Bukannya Allah Ta'ala ciptakan begitu saja. Tak, waktu yang khusus. Sebab apa? Sebab bila masuk dalam perkara fi ma la yazal, maka adanya zaman. Adanya zaman bila masuk dalam fi ma la yazal. Ketika azal ada zaman ke? Tak ada zaman. Zaman berlaku bila adanya penciptaan. Kenapa? Kerana indal mutakallimin. Di sisi mutakallimin, ahli kalam mengatakan zaman adalah mukaranah di antara dua perkara yang berlaku daripada perkara yang diketahui dan perkara yang tidak diketahui. Contohnya, kita tahu
apa nama, ni contohnya lah, kita tahu, kita tahu azan, maknanya kita kalau dengar azan kita tahu tu azan, tapi kita tak tahu bila masuk waktu solat. Jadi macam mana berlakunya zaman, kita kata ketika mana kita mukoronahkan, kita bandingkan antara bunyi azan dengan masuknya waktu solat. Jadi kita bandingkan dua perkara. Satu perkara yang kita tahu untuk kita bandingkan dengan perkara yang kita tak tahu, supaya kita tahu benda yang kita tak tahu tadi. Jadi antara dua perkara, azan kita tahu azan tu macam mana, bunyi dia dan lafaz yang kita tahu. Kemudian waktu solat kita tak tahu, contohnya lah. Jadi bila kita dengar azan yang kita tahu tadi, kita boleh tahu perkara yang kita tidak tahu, iaitu masuknya waktu solat. Dapat tak? Sama juga macam contohlah kita kata tak ada jam. Contohlah tak ada jam langsung dekat dunia ni lah. Tapi sekarang ni jam tu sendiri pun dah jadi mukoronah kepada zaman. Sebab apa? Contoh kita tak tahu sekarang pukul berapa. Contoh kita tak tahu sekarang pukul apa. Jadi kita tengok apa? Tengok jam. Jam tu kita boleh baca, kita tahu kan? Jadi jam tu berlakunya zaman bila kita mukoronah dua benda tu. Sama juga dengan kita kata bila Nabi lahir. Kita kata tahun gajah. Jadi tahun gajah tu benda yang diketahui. Nabi lahir, waktu Nabi lahir tidak diketahui. Jadi bila berlakunya zaman, bila kita kata bila kan soalan kepada zaman kan? Jadi jawapan tu dengan mukoronah dua benda. Satu maklum, mutajadid maklum. Satu lagi mutajadid mubham, perkara yang tidak diketahui. Jadi hasolah zaman, berlaku zaman. Itu zaman di sisi ahli al-kalam. Baik. Wasalah satu tanjiziyah hadisah, tiga daripadanya tanjizi hadis. Apa dia? Wahiyya ta'alluquha bi'ijadil mumkini ba'da adamihi as-sabiq. Itu yang pertama. Daripada ta'alluq tanjizi hadis. Kemudian, maknanya selepas Allah Ta'ala mengadakan Zaid daripada ketiadaannya. Wa ta'alluquha bi'idamihi ba'da wujudihi. Itu yang kedua. Daripada ta'alluq tanjizi hadis. Maknanya Allah Ta'ala matikan Zaid. Kemudian yang ketiga, wa ta'alluquha bi'ijadihi lil ba'si minal qabri. Iaitu ketika mana ke hari kebangkitan, Allah Ta'ala hidupkan ataupun adakan semula Zaid selepas daripada dimatikan Zaid. Wasalah satun ta'alluqat qabdah. Tiga daripadanya ta'alluq qabdah. Wahiyya ta'alluquha bistimrari adamil mumkini waqta imkanil wujudi qabla wujudihi. Itu yang pertama. Iaitu ketika mana selepas penciptaan, belum sampai tempoh Zaid itu akan ada. Dalam tempoh tersebut, di dalam genggaman Allah Ta'ala, Allah Ta'ala kekalkan Zaid dalam keadaan tiada. Kemudian, وَتَعَلُّقُهَا بِاسْتِمْرَارِ وُجُودِهِ بَعْدَ الْعَدَمِ. Bila Zaid dah ada, Allah Ta'ala kekalkan Zaid ada. Itu dalam genggaman Allah Ta'ala juga, selepas daripada Zaid tiada. وَتَعَلُّقُهَا بِاسْتِمْرَارِ عَدَمِهِ بَعْدَ الْوُجُودِ. Iaitu Allah Ta'ala kekalkan Zaid tiada untuk sampai kepada hari kebangkitan dalam tempoh itu juga di dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. فَهَذِهِ التَّعَلُّقَاتُ الثَّلَاثَةُ يُقَالُ لَهَا تَعَلُّقَاتٌ قَبَّةٌ. Tiga ta'alluq yang kita sebutkan tadi, kesemuanya disebut sebagai ta'alluq qabdah. Apa makna dia? Bima'na annal mumkina fil qabdati, iaitu sekalian perkara-perkara mungkin itu di dalam genggaman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa insya'allahu abqahu ala halihi minal adam awil wujud. Kalaulah Allah Ta'ala kehendaki, maka Allah Ta'ala akan kekalkan sesuatu perkara yang mungkin itu dalam keadaan tiada ataupun dalam keadaan ada. Wa insya'a abdaluhu bididdihi. Kalau Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala boleh tukar. Contohnya Zaid tiada, maka Allah Ta'ala adakan Zaid. Zaid ada, Allah Ta'ala tiadakan Zaid. Zaid tiada, Allah Ta'ala adakan Zaid. Itu yang dipanggil, kalau Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala boleh adakan ataupun Allah Ta'ala boleh gantikan dengan lawannya. Sebab bila kita kata perkara mungkin, maka dia sama ada ada ataupun tiada. Kalau dia sudah ada, maka tidak boleh, maksudnya kita kata
boleh ditiadakan selepas itu. Sebab benda yang mungkin ni boleh terima dua-dua. Ada dan tiada. Baik. Wa insya'a abdalahu bididdihi fala mumkina illa wahuwa hadisun bilfi'li. Tidak ada pun perkara yang mungkin itu melainkan ia benar-benar baharu. Hadisun bilfi'li, baharu. Tidak ada pun perkara yang mungkin itu qadim. Semua perkara yang mungkin adalah baharu. Bila kita kata baharu, maknanya apa? Al-wujud. Apa makna mungkin? Apa makna hadis? Al-wujud ba'dal adam. Wujudnya itu selepas tiada. Itu makna makna al-mumkin, makna al-hadis. Baik. Fala mumkina illa wa huwa hadisun bil fi'li. Wa in syaa abdalahu bi di fala mumkina illa wa huwa hadisun bil bi fi'lihi. Yaitu sekalian perkara yang baharu itu, perkara yang mungkin itu adalah baharu dengan perbuatannya Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Allah Taala yang memberi takdir. Jadi dekat situ kita kata apa? Dekat sini Syekh Nawawi Al-Bantani Al-Jawi nak highlightkan bahawasanya i'tiqad yang sebenar adalah kita mengatakan bahawasanya segala perkara yang terjadi, segala perkara-perkara yang ada dekat alam ini yang masuk dalam dairatul wujud, dairatul mungkin ataupun dairatul jawaz, semuanya adalah baharu dan semuanya itu di dalam kita panggil dalam ruang lingkup perbuatannya Allah Ta'ala. Ini kita masuk dalam perbahasan sebelum ini lagi, kita masuk dalam af'alul ibad. Takrirkan bahawasanya ya, di dalam ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahawasanya semua perkara adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan ayat Al-Quran. Allah Taala sebutkan wallahu khalaqakum wama ta'malun. Jadi semua perkara, hatta perbuatan makhluk sekali termasuk di dalam ciptaan Allah Ta'ala. Jadi disebut fala mumkina illa wa huwa hadisun bi fi'lihi. Dan tidak ada perkara yang mungkin melainkan ia itu baharu dengan perbuatannya. Bila kita kata baharu, maknanya apa? Wujud selepas tiada dengan perbuatannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wa fa'idun min adlihi ala ahsanil wujuhi wa atammiha wa a'daliha. Jadi semua perkara yang Allah Ta'ala ciptakan ini adalah daripada sebaik-baik ciptaan. Maknanya ini yang disebut oleh Al-Imam Al-Ghazali laisa minal imkan laisa minal imkan abda'u mimma kan. Maknanya benda yang Allah Ta'ala cipta sekarang itu yang sebaik-baiknya. Sebaik-baik ciptaan. Laisa minal imkan abda'u mimma kan. Tapi kena rujuk balik. Saya terlupa, takut tersilap. Maknanya apa? Imam Ghazali nak sampaikan segala perkara yang Allah Ta'ala ciptakan itu adalah sebaik-baik perkara. Cumanya, kalau kita nisbahkan kepada makhluk, mungkin makhluk akan nampak ada benda yang tak baik. Sebab kat dunia adanya maksiat. Kat dunia adanya perkara-perkara yang tidak baik. Tetapi ketahuilah bahawasanya semua daripada ciptaan Allah Ta'ala itu tidak kosong daripada hikmah. Cumanya ada perkara yang Allah Ta'ala beritahu apa hikmah dia dan ada perkara yang Allah Ta'ala tidak bagi tahu pada hikmahnya. Sebab itu kita kata semua perkara dekat dunia ni adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, hatta daripada perkara-perkara yang maksiat dan sebagainya. Tetapi kenapa kita tak nisbahkan maksiat itu pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala? Ta'adduban lillahi ta'ala. Beradab dengan Allah Ta'ala. Kita tidak nisbahkan keburukan ataupun perkara-perkara yang tak baik itu pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab apa? Sebab ta'addub. Tetapi dalam mahalu ta'lim, ketika mana belajar, tempatnya kita boleh kata bahawasanya semua perkara-perkara yang Allah Ta'ala yang ada dekat dunia ini adalah daripada ciptaan Allah Ta'ala, hatta daripada perkara-perkara yang kotor ataupun yang keji. Contohnya kita kata khinzir, anjing dan sebagainya. Zahirnya pada makhluk kata benda tu benda yang kotor dan najis. Tetapi fi mahalli ta'lim kita boleh nisbahkan perkara tersebut. Tetapi umum kita tak boleh kata
Kita tak bolehlah jadikan dalam khutbah contohnya alhamdulillahillazi khalaqal khanazir. Tak bolehlah. Sebab apa? Ta'adduban lillah. Ha, sebab itu kita kata beza di antara sebahagian daripada kita panggil contoh macam golongan Mu'tazilah tidak mengisbatkan perkara-perkara yang qabih itu pada Allah Ta'ala. Mengatakan bahawa itu bukan daripada perbuatan Allah Ta'ala. Zahirnya akan nampak benda itu baik tapi hakikatnya tidak. Kenapa? Kerana mengeluarkan sesuatu daripada kudrah ataupun daripada bidang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Akan melazimi ajiz. وَفَائِدٌ مِّنْ عَدْلِهِ عَلَى أَحْسَنِ الْوُجُوهِ وَأَتَمِّهَا وَأَعْدَلِهَا. Jadi semua benda tu benda yang baik. Semua yang Allah cipta itu yang terbaik. Semua perkara yang Allah cipta itu yang paling terbaik. Cumanya, kenapa makhluk akan nampak benda itu tak baik, benda itu tak baik? Sebab itu dari segi pandangan makhluk. Dan kita i'tiqad bahawasanya, semua daripada ciptaan Allah Ta'ala itu tidak kosong daripada hikmah. Mesti ada hikmah. Cumanya ada hikmah yang Allah berikan, Allah nampakkan pada kita. Ada yang hikmah Allah Ta'ala tak nampakkan pada kita. Contoh macam ada seorang daripada wali min awliya illah ditanya tentang diminta untuk diberi nasihat. Jadi dia kata apa yang wali tadi sebut, disebutkan bahawasanya tahu tak kenapa hujan turun rintik, bukan rintik-rintik, kita kata apa? Apa hujan turun tu apa? Kan apa? Bukan apa? Air itulah, air itu kan rintik-rintik eh. Ha, rintik-rintik. Kenapa turun sikit-sikit-sikit-sikit air? Kenapa turun air? Dia kata inilah wali tadi sebut, ini adalah rahmat yang paling besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana kalau Allah Taala turunkan ais contohnya, musnahlah bumi. Atau kalau Allah Taala turunkan hujan tu macam kita tuang air daripada baldi tu. Turun apa? Bukan kalau tuang air baldi tu satu, kita panggil apa? Macam jirus, kan? Kalau lagi dalam bentuk macam tu, hancur juga bumi. Tapi Allah Ta'ala dengan rahmatnya, Allah Ta'ala turunkan rintik-rintik. Jadi tak rosak ataupun tak apa nama musnah pun apa yang ada dekat bumi. Jadi itu pun daripada rahmat Allah Ta'ala. Kita kalau orang biasa, hujanlah. Alhamdulillah hujan. Tapi bagi orang-orang yang Allah Ta'ala beri padanya basirah, iaitu beri padanya mata hatilah, maknanya memandang sesuatu tu dengan penuh hikmah, maka dia akan nampak apa di sebalik ciptaan-ciptaan yang Allah Ta'ala berikan. Maka dia tak akan nampak. Dia akan nampak semua benda. Oh, ini ada rahmat Allah Ta'ala. Ini rahmat Allah Ta'ala. Ini kekuasaan. Ini menunjukkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu adalah Tuhan sekalian alam. Jadi semua benda yang ada dekat dunia ni akan menunjukkan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Jadi itu yang kita kata bahawasanya semua yang ada dekat dunia ni itu ada yang itu terbaik. Tapi ada benda yang Allah Ta'ala singkapkan hikmahnya, ada yang Allah Ta'ala simpan semua dalam pengetahuan Allah Ta'ala. Wa kullu ma siwahu, iaitu setiap daripada selainnya, selain Allah Ta'ala, min insin wa jinnin wa malakin wa syaitanin wa sama'in wa ardin wa hayawanin wa nabatin wa jamadin wa jauharin wa aradin wa mudrikin wa mudrakin wa mahsusin hadisun. Semua perkara-perkara ini adalah hadis. Maknanya, kullu ma siwallah hadisun. Semua yang selain daripada Allah Ta'ala dan sifatnya, semua itu adalah baharu. Bila kata baharu, maknanya apa? Ansha'ahu biqudratihi insha'a ba'da'an lam yakun syai'an ba'da'an lam yakun syai'an. Maknanya Allah Ta'ala yang ciptakan. Allah Ta'ala yang ciptakan dengan kudrahnya, dengan sifat kudrahnya, sekalian perkara tadi daripada tiada kepada ada. Ba'da an lam yakun syai'an. Sebelum tu dia tak ada apa-apa pun. Insan, sebelum Allah Ta'ala ciptakan dia tiada. Dia tak ada apa-apa. Lam yakun syai'an. Idh kana Allahu fil azal mawjudan lam yakun ma'ahu ghairuhu. Itu ta'rif al-azal. Apa makna azal? Allah Ta'ala itu wujud dan tiada yang wujud dengan Allah Ta'ala pada ketika itu. Baik, jadi azali adalah wujudullahi Ta'ala min ataupun apa kita panggil?
lam yakun ma'ahu ghairuhu, tidak ada dengannya, iaitu dengan Allah Ta'ala selain daripadanya, selain daripada Allah dan juga sifatnya, Allah Ta'ala zat dan sifatnya. Baik. Ansha'ahu biqudratihi insha'a ba'da an lam yakun syai'an idh kana Allahu fil azali. Sebab apa? Sebab Allah ketika mana azal wujud mawujudan, wujudnya lam yakun ma'ahu ghairuhu, tidak ada bersamanya selain daripadanya. Fa ahdathal khalqa, maka Allah Ta'ala menciptakan, mengadakan, membaharukan sekalian perkara ataupun sekalian ciptaan-ciptaan, sekalian makhluk. Ba'da dhalika izharan liqudratihi, selepas daripada itu Allah Ta'ala ciptakan, ciptakan sekalian makhluk-makhluk untuk menzahirkan kekuasaan kudrahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa tahqiqan, dan untuk mentahqiqkan, maknanya untuk membenarkan. Lima sabaqa fi iradatihi, untuk tahqiq, untuk membenarkan apa yang ada di dalam iradah Allah Ta'ala, kehendak Allah Ta'ala. Maknanya Allah Ta'ala sudah kehendaki begitu, maka Allah Ta'ala ciptakan begitu. Baik. La yashuddu an qabdatihi miqdarun wala takhruju an qudratihi tasariful umur wala tuhsa maqduratuhu Ta'ala. Sebab apa? Tidak ada pun perkara yang terkeluar daripada kudrah Allah Ta'ala. Maksudnya semua perkara duduk dalam ataupun berada dalam kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maksudnya tidak ada pun satu, contohlah kalau Allah Ta'ala sudah tentukan pada iradah Allah Ta'ala untuk jadikan Zaid tinggi dia sampai 180 contohnya, maka tak ada terkurang dan terlebih sikit pun. Wala yashuddu an qabdatihi miqdarun wala takhruj wala takhruju an qudratihi tasariful umur, tidak ada pun perkara-perkara yang terkeluar daripada kudrah Allah Ta'ala. Maknanya daripada perkara yang boleh diatur tadi, semua aturan-aturan semua dalam kudrah Allah Ta'ala. Biar Allah Ta'ala jadikan contohnya waktu sekarang, contohlah ni kita kata dekat Mesir nak masuk musim sejuk contohnya. Jadi semua perkara itu di dalam kudrah Allah Ta'ala. Perubahan daripada musim panas kepada musim sejuk, itu pun dalam kudrah Allah Ta'ala. Wala tuhsa maqduratuhu Ta'ala, dan tidak terhitung sekalian perkara-perkara yang berada di dalam kudrah Allah Ta'ala. Maksudnya perkara yang boleh untuk Allah Ta'ala jadikan ataupun tiadakan, tidak terkira, tidak terbilang. Sebab apa? Banyaknya maqdurat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kudrah hanya ada satu, tetapi maqdur berbilang-bilang. Maqdurat Allah Ta'ala atau benda yang kita panggil apa? Boleh boleh ada dan boleh tiada, itu tidak terkira. Wala tuhsa. Sebab apa? Sebab contoh kita kata benda mungkin, benda yang akan datang contohnya. Kalau kita tasawur akan datang tu, maknanya ada. Kemudian ada, kemudian ada sampailah la nihayah. Sebab kita dah sebut dah tasalsul fil mustaqbal laisa bimustahil. Benda yang berterusan kepada perkara yang akan datang bukan daripada perkara yang mustahil. Baik. Jadi maknanya apa kat sini, kita akan nampak bila kita faham Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrah, maka kita akan tahu bahawasanya segala perkara semuanya daripada kekuasaan Allah Ta'ala. Maka bila kita tahu ini daripada Allah Ta'ala, maka kita akan sentiasa, bila kita tahqiq makna Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kudrah, maka kita akan terima apa sahaja yang Allah Ta'ala sudah berikan kepada kita. Kita bersyukur, kita akan bersyukur sikit yang kita dapat ataupun banyak yang kita dapat, itu semua syukurnya sama. Maknanya kalau kita dapat sikit, contoh kita kerja dapat sikit ataupun dapat banyak, semua tu kita bersyukur. Sebab apa? Sebab kita tahu yang berikan adalah Allah Ta'ala, yang tentukan adalah Allah Ta'ala, dan yang boleh tambah dan yang boleh kurangkan juga adalah Allah Ta'ala. Maka kita akan sentiasa terima dan redha apa yang Allah Ta'ala tentukan kepada kita. Sebab apa? Sebab kita tahu ini Allah Ta'ala yang berikan. Sebab itu kita sebut dalam masalah contohnya orang yang kita panggil hatinya tak tenang ke, ataupun orang yang
yang kita kata contoh zaman sekarang ni, kita kata depressed contohnya. Orang yang ada apa kita panggil? Kemurungan. Lebih kurang macam tu. Kita tak kata bila kita sebut kemurungan ada banyak jenis. Ini bukanlah saya sebut sebagai apa nama kita panggil sebab nanti ada yang sebahagian ada sebut apa apa kita kata tak semestinya kemurungan tu suruh kembali kepada Islam atau sembahyang dan sebagainya. Memang betul benda tu, tapi kita nak bagi tahu kalaulah seseorang itu benar-benar semat dalam hati dia bahawasanya semua perkara yang terjadi itu adalah daripada Allah Ta'ala, maka dia takkan sampai tahap tu. Dia takkan ada kemurungan. Sebab kemurungan ni jadi sebab apa? Sebab dia nak tapi tak dapat. Dia nak tapi tak dapat. Dia nak begitu tapi jadi begini. Ataupun benda yang diharapkan tak jadi seperti yang diharapkan. Ha, jadi kalaulah dia, kita sentiasa lahirkan perkara tersebut, iaitu rasa syukur benda yang Allah Ta'ala tentukan, maka tak akan ada benda-benda lain ni lah. Sebab sama juga ada sebahagian menyebutkan perkara itu pun daripada syaitan, daripada bizikan syaitan juga. Ha, tapi saya tak sebutlah supaya maknanya orang yang kemurungan suruh solat ke ataupun suruh recheck balik diri. Tak, kalau dia sudah terjadi perkara tersebut, maka kena selesaikan ikut kepada kita panggil sakit dia tu lah, kemurungan dia itu. Tapi kalaulah untuk kita berjaga-jaga daripada sampai kepada perkara tersebut, maka kena sentiasa hadirkan. Kita tahu semua benda yang terjadi semuanya daripada Allah Ta'ala. Maka kita taslim. Kita terima. Kita terima, oh ini daripada Allah. Maka hikmahnya kita nampak ke ataupun kita tak nampak ke, kita tahu. Dan kita tahu benda yang Allah tentukan pada kita, kita mampu untuk laksanakan. Sebab la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Baik. Wadidduha, masuk kepada lawan bagi sifat kudrah. Wadidduha ay al-kudrati al-ajizu. Lawannya adalah al-ajizu. Lawan bagi sifat kudrah adalah la kudrah. La kudrah maknanya apa? Al-ajizu. Jadi dekat sini tanakud di sini ataupun taqabul di sini adalah taqabul ma yusawi linnaqi. Sebab apa? Sebab makna al-ajizu apa? La al-kudrah. Jadi dia adalah perkara yang sama maknanya dengan naqid bagi kudrah, lawan bagi kudrah, iaitu la kudrah. Baik. Wadidduha ayil kudrati al-ajzu. Lawannya adalah sifat lemah, iaitu tiada kudrat ataupun tiada kuasa. Waddalilu ala dhalika ay thubutil kudrati lahu ta'ala wujudul alami wa tarkibuhu. Baik. Dalil bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrah adalah wujudnya alam ini dan susun tertib yang ada dekat dalam alam ini. Susunan yang ada dekat alam ini. Contohnya apa? Contoh kalau kita nampak, kalau kita belajar dalam sains tu kan, dalam sistem solar contohnya. Allah Ta'ala tentukan matahari dekat mana, bumi dekat mana. Kenapa matahari tak boleh, ataupun bumi kenapa tak boleh dekat sikit daripada matahari ataupun jauh sikit daripada matahari. Semua itu sudah ada dalam ketentuan Allah Ta'ala. Dan susunan tadi ataupun kita kata apa yang telah ditentukan oleh Allah Ta'ala dekat alam ini menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat kudrah. Ha, sebab apa? Sebab kan dikaji dalam sains kan. Kalaulah bumi dekat sikit dengan matahari walaupun beberapa kiraan antara bumi dengan matahari, maka bumi akan musnah, akan terbakar. Sama juga kalaulah keluar sikit ataupun terjarak sikit daripada matahari, maka bumi akan sejuk. Ha, jadi itu kajian yang telah terbukti dengan sains. Jadi perkara itu menunjukkan bahawasanya Allah Ta'ala ataupun kita kata Allah Ta'ala mesti bersifat dengan sifat kudrah. Sebab mampu buat perkara itu dan mampu tertib begitu. Kalau dekat terbakar, kalau ke belakang sikit ataupun jauh sikit akan beku. Baik. Wadalilu ala zalika ay thubutil qudrati lahu ta'ala wujudul alami wa tarkibuhu, iaitu susunan yang ada dekat dalam alam, susun tertib yang ada dekat alam. Annahu law intafat anhu alqudratu lakana ajizan. Kalaulah ternafi pada Allah Ta'ala itu sifat kudrah, maka Allah Ta'ala akan bersifat lawannya, iaitu lemah. Kita susun susunan kias yang ada dalam istidlal yang diberikan. Baik, kita kata ini adalah istidlal tentang sifat kudrah. Baik. Disebab apa? Digunakan kias apa? Kias istisna'i ataupun kias khulf dulu.
digunakan kias pun. Sebab apa? Allah ataupun lahu sifatun kudrah. Baik, ini qadiyah yang kita nak isbatkan subut sifat kudrah pada Allah Taala. Lawannya apa? Lawannya kudrah, lawannya apa? La kudrah. Maknanya laisa lahu sifat kudrah. Ada sifat kudrah, tiada sifat kudrah. Lawan kan? Okay, baik. Kita kata kalaulah tidak ada sifat kudrah, maknanya sifat apa? Lahu sifat ajz. Lawan bagi kudrah. Jadi ini kita kata ini qadiyah asal. Kita nak isbatkan ini. Tapi kita guna kias khulf. Kita batalkan yang ini. Bila kita kata tanakut, satu betul, satu lagi mesti salah. Okey, kalau kita isbat yang ini salah, maknanya yang ini betul tanpa bina dalil. Sebab ini qadiyah mutanaqibah. Baik. Disebab apa? Lau lam yakun. Disebab apa dalam ni, dalam susunan lau lam yakun ataupun lau lawin tafat ataupun lau lam yakun muttasifan. Muttasifan bil qudrah lakana ajizan. Ataupun lau lam yakun qadiran. Dia katalah senang. Lau lam yakun qadiran lakana ajizan. Kalaulah Allah Ta'ala itu tidak ada sifat kudrah. Nak bagi nampak dengan, sebab kalau kita kata qadir akan jadi sifat maknawi. Sebab ini kita nak nampak. Lau intafat lahu al-qudrah lakana ajizan. Kalaulah ternafi sifat kudrah pada Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala itu lemah. Ajizan. Baik. Kemudian apa? Disebut laukana ajizan. Baik. Ini dah masuk dalam tarkib kias laukana ajizan. Lam yujad syai'un min hadihi al-makhlukat. Baik, kalaulah Allah Ta'ala itu lemah, maka tidak akan ada sesuatu pun daripada makhluk, daripada perkara ciptaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Sebab apa? Lau kana ajizan lam yujad syai'un min hadihi al-makhlukat. Baik. Kita tengok, kita nilai. Kalaulah Allah Ta'ala itu lemah, maka tiada sesuatu ataupun tidak akan wujud sesuatu daripada makhluk-makhluk yang ada. Baik. Laukana ajizan lam yujad syai'un ay ba'du min hadihil makhluk. Walaupun sebahagian. Maksudnya sama ada kita isbat semua ataupun sebahagian. Tapi kalau kita isbat sebahagian pun sudah mencukupi. Bila kita kata Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala lemah, maka tidak ada sesuatu pun di atas daripada perkara-perkara mungkinah ataupun daripada perkara-perkara makhlukat. Wa adamu wujudi syai'in minha muhalun. Dan baik, kita lau kana ajizan lam yujad syai'un min hadhil makhluqat. Baik, kat sini kita akan nilai. Disebut apa? Disebut wa adamu wujudi syai'in minha ay minal makhluqat muhalun. Tiadanya ataupun tidak wujudnya sesuatu daripada makhluk-makhluk itu adalah mustahil. Kenapa mustahil? Lima yukhalifuhul hissu wal'iyan. Kerana ianya bercanggahan dengan apa yang kita capai melalui panca indera dan juga apa yang ada. Iyan ni maknanya realiti. Bercanggahan dengan realiti semasa. Dan perkara tersebut diakui dengan musyahadah. Dengan apa? Perkara yang kita boleh saksikan sendiri. Semua perkara yang kita nampak ni perkara yang daripada makhluk. Maka kalaulah Allah Ta'ala itu lemah, tidak ada makhluk ini, tapi makhluk ni ada, maka Allah Ta'ala tidak lemah. Baik, dia kata apa? Laukana ajizan lam yujad syai'un min hadhihi makhluqat lakinnahu ataupun lakinna adamu wujudi syai'in minha
muhalun. Fama adda ila muhal, fahuwa muhal. Benda yang membawa kepada mustahil adalah mustahil. Baik. Benda yang membawa kepada mustahil, apa yang membawa kepada mustahil? Iaitu adamu wujudi syai'in minha. Maka benda yang membawa kepada mustahil ini adalah mustahil juga. Baik, kita kata kalaulah Allah Ta'ala itu lemah, maka tak wujudlah sekalian perkara-perkara makhlukat. Baik, tetapi tidak wujud makhluk ini adalah perkara yang mustahil. Maka benda yang membawa kepada mustahil adalah mustahil juga. Bila kita kata apa yang membawa kepada mustahil, kaunullahi ta'ala ajizun ataupun ajizan, kaunullahi ta'ala ajizan, keadaan Allah Ta'ala itu lemah, membawa kepada apa? Membawa kepada perkara yang mustahil, maka dia pun mustahil juga. Ma'adda ilal muhal fahuwa muhal. Itu antara kawaid akliyah juga. Tadi kita kata apa? Ma'lazamal hadis fahuwa hadis. Ma'adda ilal muhal fahuwa muhal juga. Baik. Dia kata apa? Wa adamu wujudi syai'in minha muhalun lima yukhalifuhul hiss wal 'ayan. Jadi isbat di sini dengan apa? Dengan musyahadah. Kita sebut musyahadah di antara perkara-perkara yakiniyat. Jadi antara perkara-perkara yang yakiniyat ataupun badihiyat, benda yang kita boleh nampak dengan panca indera, maka ia perkara yang tak boleh diingkari. Siapa yang mengingkari perkara musyahadah, maka dia masuk dalam takabur, iaitu dia sombong, dia tak nak terima tak nak terima kebenaran yang telah tersedia jelas. Jadi itu adalah bentuk takabur. Baik, maka bila tersabit bahawasanya kaunullahi ta'ala ajizan muhal, maka dekat sini kita kata laisa lahu sifatul qudrah, dekat sini adalah batil. Maka bila terisbat batil di sini, maka sabitlah dekat sini. Sabit. Maka Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat qudrah, sabit. Dengan apa? Dengan kita batalkan lawan bagi sifat qudrah, iaitu al-ajizu. Baik. Fabatala ma adda ilaihi wa huwa ittisafuhu ta'ala bil ajzi, maka terbatallah apa yang membawa kepadanya, iaitu kepada perkara yang mustahil tadi, iaitu Allah Ta'ala itu bersifat dengan lemah. Fasabata naqiduhu, maka tersabit naqid dia tu. Naqid dia apa? Lahu sifatul qudrah. Fathabata naqiduhu wa huwa ittisafuhu ta'ala bil qudrati wa haythu wajabat lahul qudrah istahala alaihi dittuha. Maka kalaulah wajib Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifat qudrah, maka mustahillah ia bersifat dengan lawannya, iaitu al-ajzu ataupun lemah. Dapat? Okey, baik. Jadi ini adalah khulasah kepada ataupun istidlal yang ringkas terhadap sifatul qudrah menggunakan dalil akli. Menggunakan dalil akli. Ada tak dalil nakli? Kita kata ada. Allah Ta'ala sebab inna allaha kulli syai'in qadir. Apa yang depan? Inna allaha ala kulli syai'in qadirun. Itu antara dalil nakli yang ada mengisbatkan bahawasanya Allah Ta'ala itu bersifat dengan sifatul qudrah. Dan tidak ada satu pun daripada perkara yang mungkin terkeluar daripada kuasa Allah ataupun daripada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, selepas ini kita akan masuk kepada sifat yang kedua daripada ataupun sifat yang sifat yang kedua daripada sifat ma'ani, iaitu sifatul irada. InsyaAllah esok kita akan masuk perbahasan tersebut. Sebab panjang sikit, sebab nanti kita akan masuk pada beza di antara al-iradah dan juga al-amru, antara suruhan dan kehendak. Adakah semua perkara yang Allah Ta'ala suruh, Allah Ta'ala kehendaki? Ada tak perkara, adakah perkara yang, semua perkara yang Allah Ta'ala kehendaki, Allah Ta'ala suruh? Maka kita akan bincangkan pembahagian ataupun perbahasan sifatul qudrah pada hari esok insya-Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam.